社区通讯局原任总监闹出男男色聊的风波之后，有关的职位便一直悬空。随着新内阁投入运作，通讯及数码部已经被拆分成两个部门。早前隶属首相署的社区通讯局正式纳入通讯部的麾下，而委任新总监的单子也就落到了通讯部身上。 Saya difahamkan sebelum JCOM dipindahkan ke kementerian, ada beberapa keputusan yang telah dibuat waktu dia masih di bawah jabatan Perdana Menteri. Saya belum sempat untuk adakan pertemuan dan sebenarnya saya akan adakan pertemuan pada hari ini dengan pihak JCOM. Saya akan dapatkan maklumat dulu sekiranya telah ada pengganti yang dipilih untuk tahu bila ia akan berkuat kuasa. 通讯部部长法米今天在首都出席活动后，针对媒体询问时这么回应：社区通讯局原任总监拿督穆罕默阿古斯是在11月16号请辞。他在任期间曾闹出不少风波，当中包括释出一家四口每个月可以靠391令吉厨房开销生存的相关图表，以及网传他和同性色聊影片的案件。但当事人强调，他的离职和这些风波无关。